Ada enam perkara yang boleh kita belajar daripada tafsir surah an -nas. Qul a'udzu bir-nas. Pertama sekali, kenapa banyak sangat kul? Ada kul kul a'udzu bin-nas, Qul a'udzu bil-falq, Qul a'udzu bin-nas, eh lagi, kul a'udzu bin-nas lagi. Ini maksudnya katakan. Alright, hmm. katakanlah is a is a uh, instruction. Allah perintah Rasul supaya Rasul baca. Maknanya Nabi kena baca. Nabi kena sebut. Okay. Maknanya kita pun kena baca. Kita pun bila baca Quran You cannot skip this word cool You mesti sebut cool uh, Maksudnya kita tunjukkan pada Tuhan Kita taat Allah bagi word pendek je Aku kasih perkataan hmm. cool You don't skip perkataan cool eh Dan kita ha. pun Okay lah Kita taat lah Kita ikut ya Allah dah suruh yeah. baca Walaupun macam doesn't make sense Kita baca hmm. je lah We don't appreciate the perkataan cool tu Sebab kita bukan hmm. orang Arab To make sense of the the language hmm. Bila kita sebut cool Kau tak payah sebut cool lagi Aku yes. dah sebut cool, kau tak sebut cool. Kan? Betul. Tapi betul. tapi kau kena sebut cool sebab ini perkataan Allah di Al-Quran. Ha. Kau kau kena ikut. Yes. Walaupun kau tak make sense kau. Tapi kau kena sebut juga. That's the idea lah, betul tak eh? That's the idea, betul. Rahsia kedua, sebenarnya bila kita baca cool ni, cool ni maksudnya baca kan. Maksudnya di sini dia tak contradict ataupun apa kalau tak contradict tu maksudnya dia bersesuaian dengan wahyu pertama. Allah, Allah punya wahyu pertama apa? Iqra bismi rabbikal khalaq. Allah perintahkan kita membaca, dekat sini Allah perintahkan kita menyebut. Maksudnya Allah sebenarnya perintahkan kita untuk bercakap right, dan meminta. Minta ni kena pakai mulut. Bukan gini je. Cakap bang, tolong saya bang. Orang minta sedekah datang. Kan dia macam RM2, RM2 kita tak layan lah. Ya, Tapi hmm. bang, saya dah dua hari bang tak makan bang. Perut apa bang. Tolong bang, tolong. Ada ha, macam itu kan. Ha, barulah hmm. kita kita macam rasa macam alamak lah, kesiannya. Jadi kita kena sebut. Maksudnya apa? Rahsia yang kedua ni adalah Sebenarnya ini adalah asbab. Inilah sebab dia doa kita diterima bila kita sebut. Kedua tafsir ayat Rabbin Nas, Tuhan manusia. Kenapa Allah specifically sebut Tuhan manusia? Kan ada, kan Tuhan kan untuk semua alam semesta. Last sekali, paling penting, nombor satu sekali, mereka sebutkan sebagai penghormatan kepada manusia. Allah subhanahu wa ta'ala, dia nak dia, apa, beri penghargaan ataupun Allah nak tunjukkan manusia ini adalah ciptaan yang sempurna betul kan? Uh, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim kan Allah SWT Tidak telah ciptakan manusia kan, tu eh. ha kan fi ahsani taqwim eh dalam sebaik-baik bentuk lah kedua kita ni kadang-kadang kita kadang-kadang kita takut pada manusia kan. Jadi kita kadang-kadang takut pada manusia. Allah nak ajarkan pada kita ni minta perlindungan pada Tuhan. Sebab Tuhan itu dia Tuhan pada manusia. Rasa ketiga sebab so kita kan perlu sangat kepada pertolongan. Eh? Pertolongan ni untuk lindungi kita daripada hasutan syaitan. Betul tak? Kita, Betul. I, kita bukan nak cerita pasal hantu tau sebenarnya dalam surah An-Nas ni. Memang zaman budak-budak kecil kita macam, eh jin lah takut lah, takut lah. Nabi punya maksud tu dia bukan kena gangguan jin semata-mata, tidak. Tapi yang lebih merbahaya bila dia hasut kita. Sebab syaitan kalau dia hasut, dalam surah ni yang tadi sebutkan kan, dia masuk terus dalam lubuk hati kita, game over. Game over yeah. tu maksudnya habis lah. Boleh sesat, boleh sesat. Sebab hmm. itu kita kena minta perlindungan ini. Sebab itulah rahsia surah ni kena baca hari-hari lepas solat. Ketiga kita like sangat dengan poin ni. Seperti mana anda perlu like video ini supaya lebih ramai tahu, lebih dapat belajar daripada tafsir ringkas surah An-Nas ini. Jangan lupa like. Please. Apa benda ni? Rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Semua tu Allah. Bukan yeah. ada tiga tuhan. Dia satu tuhan. Hmm. Apa, apa hal nak pergi cakap banyak-banyak. Kan? Hmm. Ha, uh, so it's not redundant eh. Dalam Al-Quran tak boleh ayat, tak boleh buang-buang masa punya, tak buang current punya, tak ada. Kita nak masuk ketiga-tiga ayat ni. Pertama Allah SWT sebutkan bi bin Nas. Okay, Rob ni bermaksud memiliki tau. Sebab dia membawa maksud tuan. Tuan ni dia memiliki. Sebab apa? Dia ada kuasa. Jadi Allah nak gambarkan pada kita yang dia memiliki kita. Kita ni dia punya. Itu yang Allah nak gambarkan kepada kita. Allah itu siapa? Allah itu Rabbin Nas. Allah itu pemilik kepada kita, diri kita. So, is there any way for us to be arrogant untuk kita sombong dalam, dalam muka bumi ni? Tak ada. Malikin Nas. Now, Malik ini apa? Malik ni raja. Raja dengan pemilik kan sama. Kenapa Allah ulang? Kenapa Allah sebut Rabbin Nas? Kenapa Allah sebut Malikin Nas? kepat sebab apa? kerana seseorang yang memiliki sesuatu tak semestinya dia jadi raja benda tu. Saya ni tuan-tuan uh, uh, tanah misalnya, adakah saya ni raja kepada tanah tersebut? Uh, kan? Kita bukan raja kepada keseluruhan tanah tadi. Dia mungkin ada raja, dia mungkin ada government dekat belakang dia. Ketiga ni kita akan nampak so tadi go from low daripada low uh, pemilikan kepada But kerajaan. Malikinnas sekarang kepada ketuhanan okey sekarang dah dia sekarang ni raja pun bawah aku ha, macam macam gitulah ha, macam nak sebutkanlah <laughs> sebab itu kita lihat sebenarnya penting Allah nak tunjukkan kasih sayang kepada kita Allah sebut bi rabbinnas malikinnas kemudian Allah sebut ilahinnas di samping itu Allah go from low to high intensity dia Allah sebut daripada aku ni pemilik kepada engkau tetapi aku ni pun raja pada engkau on top of that aku sebenarnya tuhan kau There's nothing bigger than that Keempat memang kerja syaitan ni Memang tugasnya untuk bisik Untuk hasut Min syaril waswasil khannas Apa maksud dia? Waswasil khannas Khannas ni maksudnya syaitan Referring to syaitan Anda buka surah takwir Fala uksimubil khunnas Uksimubil khunnas Kalimat khunnas ni Dia sama seperti kalimat khannas Yang anda jumpa sekarang ni Apa maksud khunnas? Maksud Hunnas dalam surah At-Takwir itu adalah bintang-bintang. Jadi kedua-dua ni menunjukkan sebenarnya sifat. Sifat apa? Khannas adalah sifat yang tenggelam timbul. Sifat yang pergi balik. Pergi datang, hilang. Datang, lesap. Datang, cabut. Ha, itu kita panggil Hunnas ataupun Khannas ni. Bintang ni macam mana? Dia kan malam hari ada. Besok hari hilang dah. Dah tak nampak. Tapi adakah dia betul-betul hilang? Ke dia memang ada dekat situ? Cuma kita tak nampak. Dia ada lah. Dia tetap berada di luar angkasa lepas kita ni, bintang tu tak hilang. Syaitan, bendanya sama juga dia nak sebutkan di sini. Syaitan tu dia pergi sekejap je. Bila sifat Allah sifatkan dia dengan tenggelam timbul, Allah sifat dia pergi balik, okey. Syaitan, dia hasut kita. Kemudian kita istighfar pada Allah. Kemudian kita isti'adah baca A'udhu Billahi Rajim. Kemudian kita minta pengampunan daripada Allah. Dia pergi lah. Ya. Sekejap je dia pergi. Lepas tu dia tak patah balik ke patah balik, dia datang balik. Jadi itu dia khannas, anda perlu fahami khannas ni adalah syaitan di dalam ayat ni. Tapi diberikan perumpamaan atau diberikan sifat dia, sifat dia tu tenggelam timbul. Maknanya Allah suruh kita berlindung daripada gangguan kejahatan bisikan-bisikan ataupun pembisik-pembisik yang tenggelam timbul. Maknanya si syaitan ni lah. Kelima, syaitan suka attack hati. Sudurinas. Kenapa dia attack hati eh? Apa special lah? Sebab kalau dia bisik pada telinga, kita dengar lah. Kalau kita dengar apa kita buat, cabut lari lah. Jadi dia bisikkan pada tempat yang begitu tersembunyi. Tersembunyi. Apa sebab yang saya sebut tersembunyi? Hati di dalam dada manusia. Kita nak kontrol hati kita berapa punya susah. Saat-saat tiba-tiba kita marah, ingat balik. Bila tiba-tiba kita marah, melampaui batas betul-betul marah, maki hamun semua keluar, kita marah. Kita boleh kontrol tak hati kita? Hati tu yang mengawal semua kan? Perasaan, jiwa, uh, apa tu kita sebut emotional kita, kan mental kita. Semua kan daripada situ hati kita kan? Dia merut kan? Saat kita tak boleh kawal tu, waktu tu kita kita kita, kita tanya diri kita, eh hati ni seketul hati je. Satu organ je. Tapi macam mana kita nak, nak kita boleh sampai tak terkawal benda tersebut? Anda kalau baca tentang hati, ada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis 40 kan. Tentang seorang musafir kan. Nabi sebutkan bila dia stranded dekat padang pasir, dia sebut dia angkat tangan dia sebut ya rab ya rab. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan dia ni tubuh badan dia ni makan makanan haram, minum minuman haram, pakai pakaian haram dan dia dapat semua hasil kehidupan dia benda haram wah ana istajabulaha kata rasul macam mana doa dia nak diterima maksudnya makanan itu sumber pertama sekali ataupun antara yang pertama untuk memastikan kesihatan hati bila masuk benda haram dalam tubuh badan kita what happen next hati kita jadi lemah hati kita jadi tak kuat hati kita cenderung untuk perkara-perkara yang kita dah tak boleh nak bezakan ini haram ke halal tak tahulah dan ketika hati kita lemahlah, ketika itu syaitan mudah penetrate, masuk dalam sudut. Eh, tak ada protection. Oi, senangnya. Tak lock rupanya. Kunci, eh, apa ni, hati kan ada kunci. Kunci tak tak ada rupanya, lupa nak lock. Keenam dan juga pelajaran terakhir yang boleh kita belajar daripada tafsir ringkas surah Anas ini. Sebenarnya, bukan sahaja syaitan yang menghasut manusia. Tetapi, ada juga di kalangan manusia yang bertopengkan jin dan syaitan bisikan-bisikan daripada jenis kalangan jin dan juga jenis kalangan manusia. Okey. Syaitan ini kadang kala dia tak menguasai kita. Kenapa disebutkan Anas an dekat sini eh? Hujung ni Anas ni. Kerana syaitan ini kadang kala dia tak menguasai kita tetapi dia ikut jalan jauh. Dia pergi pada dia bagi pada manusia. Jadi dia pergilah pada mungkin anak-anak, mungkin pada isteri, mungkin pada kawan-kawan, mungkin pada siapa pun. Dia pergi pada mereka-mereka tu untuk hasut kita supaya kita buat kesalahan. Jadi kalau ada manusia lah yang buat begitu pada kita Yang kita jenis nak buat baik dihasut Kita patut jadi manusia kita ajak orang buat baik eh ha, Ini kita yeah. jadi manusia tu kita hasut dia buat jahat ha, Tak payahlah semayang dia buang masa je ha, Jenis buat macam gitu Jadi tak adalah beza dia dengan syaitan Sama Jadi itu sebabnya kita sebutkan minta Perlindungan ni daripada dua-dua makhluk ini Kalau makhluk-makhluk ini Mengajak kita buat kejahatan Minta perlindungan Tuhan jauhkan aku daripada segala hasutan-hasutan Yang kita panggil hasutan khanas Yang timbul naik yang sekejap hilang sekejap datang balik Sama ada mereka-mereka tu jin ke Atau sama ada mereka-mereka itu -mereka manusia Minta pada Tuhan Terima kasih kerana menonton video syukran.com. Jika anda suka video yang kita buat, anda boleh tekan subscribe dan juga like video ini. Sehingga kita bertemu lagi di lain video. Assalamualaikum.